Malaysia menyokong pelancaran panduan dasar kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC untuk membangun dan melaksanakan rangka kerja dasar hidrogen rendah karbon di rantau ini. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadhilah Yusof kata panduan dasar itu akan menyediakan kerangka kerja yang kukuh dalam membangunkan strategi hidrogen yang menyeluruh dan berkesan. Inisiatif itu juga seiring objektif Malaysia yang digariskan dalam Pelan Hala Tuju Ekonomi dan Teknologi Hidrogen HETR. Antara fokusnya pelaburan menerusi kerjasama awam swasta. The Sarawak Energy Development Corporation or SEDC projects such as Hibiscus and Hornbill are notable examples where public sector support and private sector expertise converge to advance hydrogen initiatives. These projects not only aim to meet local energy needs but also position Malaysia as a key exporter of green hydrogen to countries like Korea and Japan.